Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Setakat saya survey ni Tak ramai lagi lah PC gamers Yang guna low profile mechanical keyboard Even ada PC gamers Yang tak tahu pun apa kebendanya Low profile mechanical keyboard ni So low profile mechanical keyboard ni Adalah keyboard yang saiz dia Lebih nipis, lebih kecil Dan ringan, tujuan dia adalah Supaya kita senang bawa dia pergi Mana-mana, lebih portable lah orang kata Cuma Kebanyakan low profile mechanical keyboard ni kualiti dia memang tak setanding dengan standard size keyboard kalau kita fikir logik pun memang logik untuk buat satu-satu produk yang lebih nipis, lebih kecil, lebih ringan mesti banyak benda yang perlu dikorbankan. Tapi untuk tahun 2023 ni kita dirahmati dengan produk yang sangat bagus. Ada satu low profile mechanical keyboard yang kualiti dia setanding dengan custom keyboard yang harga 700-900 ringgit Malaysia iaitu Keychron S1 yang ada dekat tangan saya ni Nanti saya cerita dengan lebih detail tentang Keychron S1 ni Anda bersama saya, Asraf Jafri dalam channel YouTube MonaLiza Kalau anda belum tekan butang subscribe Pastikan anda tekan butang subscribe dan juga butang lonceng yang ada dekat tepi dia Jom! Okey, ini dia Keychron S1 75% mechanical keyboard. Saya suka dengan tagline ataupun cara Keychron guna untuk describe keyboard ni iaitu an open source customizable keyboard for peak productivity sebab compare dengan standard mechanical keyboard yang fokus kepada gamers low profile mechanical keyboard ni dia lebih ke arah geng-geng productivity lah jarang gila saya jumpa hardcore gamers yang guna low profile mechanical keyboard ni ini side by side comparison antara ketebalan Keychron S1 dengan Techwear Veil iaitu salah satu standard mechanical keyboard tebal untuk Keychron S1 ni ialah 13.7 mm manakala untuk tapewear veil ialah 29mm kalau kita pasang keyboard stand ataupun rubber feet yang Keychron bagi kepada kita ketinggian dia tu jadi dalam 20mm manakala untuk tapewear veil 80 43mm actually kalau pasang rubber feet dekat bahagian belakang dia ni saya boleh kata kepada anda dalam banyak-banyak low profile mechanical keyboard yang saya pernah guna yang saya pernah review, Keychron S1 ni adalah yang paling selesa. Lah. Bila kita tinggikan bahagian belakang jadi 20mm, dia punya bentuk tu jadi sangat ergonomik. Alright, dari segi build quality pula, saya nak guna perkataan ni sekali lagi, dalam banyak-banyak low profile mechanical keyboard yang saya pernah review, build quality untuk Keychron S1 ni adalah yang paling solid lah. Dia punya chassis tu, dia pakai metal chassis, bila kita pegang rasa sangat premium, ada berat cuma dekat sini saya tertanya-tanya lah adakah Keychron S1 ni capai maksud penciptaan dia sebagai sebuah low profile mechanical keyboard adakah dia portable dari segi sizing tu yes memang sangat nipis tapi dari segi berat iaitu 880 gram agak berat untuk sebuah low profile untuk sebuah mechanical keyboard bukan low profile mechanical keyboard tapi untuk keyboard itu sendiri 880 gram adalah satu angka yang agak besar so apa pendapat anda? Adakah Keychron S1 ni kita masih boleh panggil dia sebagai low profile mechanical keyboard ataupun tak? Anda boleh kongsikan pendapat anda di dalam ruangan komen di bawah. Okey, dari segi binaan lagi, dia punya build quality lagi. Actually dekat build quality inilah yang mahal sebenarnya. Bila pegang Keychron S1 ni, kita dapat rasa yang ini adalah sebuah produk yang high quality yang sangat premium lah. Tak rasa plastiki macam kebanyakan low profile mechanical keyboard yang ada dekat luar sana termasuk dengan Keychron K3 yang saya pernah review sebelum ni. Dan kalau kita disemble keyboard ni, kita cabut satu persatu, kita akan dapati yang Keychron S1 ni ada 6 layer seperti mana kebanyakan custom mechanical keyboard. Layer pertama kita ada keycap, lepas tu kita ada switches, lepas tu kita ada metal plate, lepas tu kita ada PCB, lepas tu kita ada sound dampening foam ataupun sound absorbing foam, bawah sekali kita ada metal chassis. Nak disemble, senang sahaja kan? Kita ambil keycap puller Kita cabut semua keycap Lepas tu kita ambil switch puller Kita cabut semua switches yang ada dekat keyboard ni Then kita dapat access ke dia punya metal plate Unscrew beberapa skru yang ada dekat atas Then kita dah boleh access ke dia punya PCB board Kita boleh access ke dia punya sound dampening form And kita boleh access dekat metal chassis yang ada dekat bawah Kalau kita tengok dekat website Keychron Mereka memang promote Ataupun mereka memang sarankan pengguna untuk mode apa-apa dekat keyboard ni. So, kalau anda ubah apa-apa, insyaAllah, insyaAllah tak void warranty lah. Alright, tentang keycap pula. Keycap yang dia guna jenis double shot PBT, lepas tu legend bukan jenis see-through, kualiti dia sangat-sangat solid guys. Bila saya cuba patahkan, saya tekan kot-kot macam ni, Memang mustahil. <laughs> saya tak wasilah. Mungkin saya ni tak kuat sangat. Tapi saya garanti kepada anda yang build quality untuk dia punya keycap ni solid guys. Tentang LED pula, keyboard ni memang menyala. North facing dan LED dia sangat terang. Walaupun dia bukan jenis legend, dia bukan jenis see-through. Lepas tu jarak antara satu keycap ke satu keycap tu sempit. Jarak antara dia punya plate. Dia punya plate bahagian bawah, uh, metal plate dengan dia punya keycap tu pun sempit. Tapi still kita dapat tengok tengok cahaya yang sangat terang dari keyboard ni even kita guna dia bawah bawah lampu dan nak tukar mode LED saya dah check ada 24 mode LED yang kita boleh pilih just tekan pen just tekan button LED yang ada dekat belah atas kanan ataupun kita main-main dekat FN button dan juga button Q W E A S D macam itulah ha, anda boleh cuba-cuba main tak perlu guna software pun guys okey dari segi design pula Keychron S1 ni dia main dengan keycap yang bertemakan warna hitam, kelabu dan juga warna merah. Dia bukan plain black ataupun plain white. Nampak cantik lah sebenarnya. Out of the box, dia punya layout ni adalah untuk Mac OS, bukan untuk Windows. Tapi dia bagi juga kepada kita beberapa keycap yang sesuai dengan Windows. Kalau anda nak pakai Windows, which is saya percaya kebanyakan PC gamers dia pakai Windows, make sure yang anda pilih anda pilih mode Windows dengan cara tolak switch yang ada di bahagian bahagian atas keyboard ni ke arah Windows. Kalau anda pakai MacBook ataupun anda pakai Mac, anda boleh tolak ke Mac OS. Dari segi switches pula, keyboard ni dia datang dengan tiga pilihan switches. Anda boleh beli warna biru, warna brown dan juga warna merah. Semua dia pakai Gateron Low Profile 2.0 Mechanical Switches. Keyboard ni jenis hot swappable. Maksudnya kalau anda dah boring dengan satu-satu switch tu, anda boleh tukar ke Gateron yang lain pula lah. Kalau anda pakai warna biru, anda Setahun anda bosan dengan bunyi kliki dia anda boleh tukar ke warna merah. Okey, yang dia bagi kepada kita ni switch yang dia bagi kepada kita cukup-cukup je. Ha, sebab ini adalah 70, 75% mechanical keyboard dia bagi kepada kita 82 switches sahaja. Dia tak ada bagi extra key, extra switches so kita tak boleh nak try lah. Macam saya, saya punya keyboard ni brown switches so saya tak boleh nak try warna merah ataupun warna biru. Okey, ini typing test untuk Keychron S1 70. 25% mekan uh, low profile mechanical keyboard dia pakai brown switch and double shot PBT keycap. Okey, dari segi connectivity, Keychron S1 ni boleh digunakan secara wayar sahaja. Keychron ada bagi kepada kita satu braided cable yang berkualiti, USB-C ke USB-C. Cuma sebagai seorang wireless peripheral user, ini adalah satu deal breaker kepada saya. Ini adalah satu benda yang buat saya rasa turn off untuk beli Keychron S1 ni. Saya memang suka wireless peripheral and saya takkan balik ke wired punya peripheral. Last kali dari segi software untuk makluman anda Keychron S1 ni dia tak ada dedicated software tapi kita boleh pair dia dengan satu custom mechanical keyboard software yang popular iaitu VIA ataupun VIA saya tak tahulah sebutan dia yang sebenar macam mana but software VIA ni kita boleh guna dia dekat website ataupun kalau anda rajin anda boleh download software dia cuma saya saya just guna dekat website dia once kita cucuk keyboard kita ke PC software ataupun website dia akan detect kita kena authorize once kita authorize layout untuk keyboard kita akan keluar. Dekat sini lah kita boleh tengok layer ataupun function-function yang ada dekat keyboard ni dan dekat sini juga kita boleh remap mana-mana button yang kita nak. Kalau anda nak tukar button delete tu function dia kepada print screen boleh, tak ada masalah. Okey, selesa ke guna Keychron S1 ni? To be honest dengan anda, dalam banyak-banyak low profile mechanical keyboard yang saya pernah guna, ini adalah yang paling selesa. Out of box, saya keluarkan dia, saya pasang dia punya rubber feet dekat bahagian atas supaya tinggi sikit, supaya lebih ergonomik. Saya guna, walaupun jarak antara satu keycap ke satu keycap tu sempit gila, dekat gila, tapi tak pernah typo guys. Seriously. That's why bagi saya, kalau anda cari satu low profile mechanical keyboard yang selesa, this is one of the best yang anda boleh dapat sekarang lah. So, bagi saya lah, Keychron S1 ni adalah satu introduction yang sangat best untuk low profile custom mechanical keyboard. Kualiti dia memang setanding dengan custom mechanical keyboard standard yang harga RM600-800 ringgit Malaysia. Kalau Keychron S1 ni, dia boleh digunakan secara wireless. For sure, saya akan recommend anda beli keyboard ni 100%. Saya akan racun anda kau-kau punya lah. Cuma, dekat situlah isu dia. Kita hanya boleh guna secara wayar. Kalau anda tak kisah benda ni, then you are good to go. Dari segi kualiti, saya jamin kepada anda kualiti dia tip top guys. Kalau anda berminat untuk beli Keychron S1 ni, saya sediakan link dalam ruangan description box below. Terima kasih kerana menonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Ramadan.